oxygen to the reserve. This could control the oxygen by the reinvestment having made to some of the services on these flights. The cabin has also been sanitized and disinfected for your safety. Sila
berhati-hati semasa membuka ruang sanitaran di atas dan pastikan barangan anda telah diambil. Semua peralatan elektronik mesti dipadamkan sehingga pintu pesawat dibuka. Penumpang transit dinasihatkan untuk mendapatkan maklumat pintu berlepas di skrin paparan maklumat penerbangan atau ke kaunter pertukaran untuk mendapatkan bantuan. Anda dikenai berada di pintu berlepas 30 minit sebelum waktu berlepasan. Kegagalan berbuat demikian akan menyebabkan anda tidak diterima masuk untuk penerbangan. Terima kasih kerana terbang bersama Malaysia Airlines dan juga Aliwan World, dan kami berharap anda telah menikmati layanan Malaysian Hospitality kami. Say.